30 tutorial chapter 4, function and relation. And then there's a topic for functions kat dalam. Alright, function ni fundamental. Kita dah, walaupun saya tak discuss banyak, saya faham, tapi kita dah boleh cover based on the video. Cuba buat latihan je. It differs for the relation. Relation benda yang totally baru. Okay. Cuba kita tengok nombor 10. 9 senang, 10 dulu eh. Saya buka whiteboard saya. Saya tak share screen lah korang ni. korang pula saya. External, internet. You entire screen. Saya tutup dulu supaya tak serabut. Okay. I already share my screen, okay. Buka tutorial page ni, eh. Alright. Okay. For number 10, eh. Okay, let a domain of positive integer, okay, and the relation is defined A relation with B if and only if A divides B. Which of the following ordered pairs belong to R? Okay, so recall back. Untuk soalan ni, kita boleh tulis macam ni. Relation is defined by the ordered pairs of A and B such that A divides B. Okay, A divides B, kita tak guna lagi term ni, tapi dengan nama lain dia ialah A factor B. Okay, A adalah faktor kepada B, itu maksud A divides B. Alright, and then the other condition is that it is the domain adalah positive integer punya Cartesian product. Okay, the original question is says that which of the following ordered pairs belong to R? And the characteristic of the relation is given here. A must be a factor of B with respect to this ordered pairs. So A, 2, 3. Is it in this relation? To check, you just check whether 2 factor of 3 question. Okay, if it's a factor of 3, then it's in a relation. But as you guys know, that 2 is not factor of 3. Okay, so what can we conclude at the end is that 2, 3 is not in this relation. As simple as that. And it goes for the other sub-question as well. 08, you can try to determine whether it is in the relation or not. Is it belong to the R? Adakah kosong faktor kepada 8? Adakah 1 faktor kepada 3? Adakah 6 faktor kepada 18? Dan seterusnya. Okay, that is how we reason this thinking. Okay, saya takkan buat semua. Okay, tapi kita nak refresh balik sahaja. Untuk B, 08 is a fact, is in R. The reason because 0 factor 8. Okay, 8 sama dengan 0 kali C, 0 kali 7. Okay, 0 divides 8 ke? Sekejap, adakah 0 factor 8? If 0 kosong times C. Yang ni kita boleh check nanti untuk chapter 3. Tapi kosong 2. Saya tengok je definition. C will be undefined. So actually kosong, sekejap, calculator ada.
is undefined. Tak boleh. 08 is not a factor, is not in this relation. Nanti saya explain dalam chapter 3 nanti. Kosong dia not a factor of 8 because it will be undefined. Okay. C of course lah. C jelas. Yang B ni yang mungkin ada yang confused. Kenapa kosong bukannya faktor 8? C, 1, 3, this is obvious, is a really in relation because 1 is a factor for all integer. Okay. Cukup dulu. Nanti kita pergi chapter 3, kita tahu dah macam mana nak kaitkan dengan relation. Kita pergi ke nombor 11. Kalau ada soalan, buka suara. Saya tak tengok chat ni. Saya tak nampak chat ni. Okay. 11. Alright. This one is given as relation is this from z plus times z plus, and the condition is that 2a, ni senang, equality saja, b plus 1, and then they ask whether 2 belongs inside in R or not. Okay, again, to recap, is that you imagine that A is an element from the left and B is the element on the right. Kalau nak nampak benda ni senang, A 2, B saya tulislah 2. Kebetulan, bukan kebetulan, dia samalah. Okay. So, I need to check 2 times 2, is it less than or 2 plus 1? I need to check this one first. 4 is not less than 3. So it does not satisfy the given relation. Okay, fair enough. The proof is here. Proof is here. So at the end, my conclusion is that this 2 is not in this relation. Senang. Tapi senang-senang pun, I must list down my working so that I can show to you that why it is not fit in the relation, because it does not satisfy the inequality. Okay, B pula. Nanti saya lompat ke F sebab F is arbitrary, to best. Okay, 3-2, is it in this relation? And then A equals to 3, B equals to 2. So saya letaklah 2 times 3, is it less than 2 plus 1? 6 is not less than 3. Then again, as my conclusion, is that 3-2 does not belong in the relation. So yang manakah antara A sampai F ni yang belongs to the relation, you can determine on your own. Let's look into the case of infinite. Ni undefined lah, more to undefined. F, N. Assuming that N is equals to N lah, of course, because dia sama. Adakah dia dalam R? Tadi kita boleh tengok dekat contoh A, ni dua-dua. Tapi adakah this is applicable for every positive integer? Benda ni menarik sebab dia membawa kamu untuk fikir untuk case yang undefined for every, So how you reason is that this A equals to N, B equals to N lah, and you can see that A equals to B. So you take 2N, is it less than N plus 1 for every N? The question. So macam mana kamu nak betul-betul sahkan perkara ini? Right? You can use the idea by solving the inequality. You can see that N will be always less than 1. Okay, you minus N at both sides, you can get that N is less than or equal to 1. Sekejap. Aduh.
So as n less than equals to 1, nn is only in R for nampak tak poin saya? Tak nampak lagi kan? Adakah benda ni benar? Cuba you tengok compare ni dengan ini. N must be a positive integer. It means from 1 until a very large positive integer. This inequality is true only when. So saya bagi cantik lagi penjelasan saya. N is only in R for n equals to 1. Nn is not in R for case yang n besar daripada 1. So it belongs in R, but only for when n equals to 1. If n is larger than 1, then it cannot be true anymore. Nampak saya tak letak, proof saya, saya tak letak by example. Only, kalau dua-dua tak ada kat dalam R, terus saya jawab kesemua n tidak benar. Tetapi nampaknya dia benar juga, tetapi jika dia satu-satu. Cuba saya letak satu-satu. A equals to 1, B equals to 1. Okay. 2 times 1, is it less than or equal to 1 plus 1? Refer back to the relation and you can see that 2 is less than 2. So actually 1, 1 is in R. But that's not the case for 2, 2. 2, 2 dah tak benar dah. Sebab tadi kita dah buat kat A tadi. Kalau 3-3, betul ke tak? Saja test. Walaupun ada yang mungkin dah nampak. Okay. 2 times 3, is it less than 3 plus 1? And obviously that 6 is not less than 4. So betul lah, 3-3 pun tak ada kat dalam. Nah, ni bukan proof yang baik. Proof yang baik kalau keseluruhan cases. Tapi saya dah cukup tunjuk by this empirical evidence. 1-1 is in R, 2-2, 3-3 does not. So I hypothesize 4-4 muntak, 5-5 muntak, 6-6 muntak, 100-100 pun tidak. Tetapi bukan sekadar hypothesis, saya pun telah membuktikan kepada kamu melalui simple proof di sini. Saya menyelesaikan inequality, saya menunjukkan bahawa dia hanya berlaku jika n is less than or equal to 1. If you put this domain together, okay, dia mesti satu, dia mesti n starts from 1 lah. Okay, n starts from 1 is less than 1, so n equals to 1. Macam ni, this one translate to n larger than or equal to 1, and saya gabungkan, n is less than 1, so n equals to 1. Okay. This kind of thinking yang bahagian proof saya ni, benda ni penting untuk kamu sebagai asas untuk pelajaran pada hari ini. Alright. Lepas ni, kita akan belajar jenis types of relation. This kind of thinking is important. Please remember back my previous lecture on the table of proving for all that exists. Ingat lagi eh? Kalau tak ingat, buka balik. Ini case for all lah. Sebab saya tunjuk kat sini. For all kat sini. Kalau nak buktikan dia benar, for all cases, I must try to put the proving for all if it is true. If it is false, then enough to show one counter example. Yang pelajaran yang itu. Okay. So cukup dulu untuk latihan ni. Saya nak buka kepada pelajaran hari ini.
Sebelum tu ada apa-apa soalan tak berkenaan contoh yang baru kita buat ni? Sir, kalau yang kan soalan saya tadi dia for all apa and for all integer, positive integer kan? Okay. Kalau macam kita guna yang kalau macam sebelum ni saya kata kalau apa kalau kita buktikan satu salah terus dia apa dia akan jadi false kan? Betul. So kalau contoh kita buktikan macam tu boleh ke kita tulis yang NN tu apa dia bukan dalam R? Boleh, tapi N yang mana yang bukan dalam R? Tapi dalam soalan ni dia menarik Musin sebab dia ada juga yang dalam R, existential proving wujud. Kita ada dua proving, satu for all betul. Yang awak cakap tu memang betul. Saya tak nafikan. Tetapi kita kena gabung juga dengan existential quantifier. Is there exists and a value of N which is in R? Dia tanya juga kat situ. So saya buktikan melalui existential dia ada N equals to 1. 1, 1 ada dalam R. Dia ada dua serampang mata kat situ. Dia tidak benar untuk kesemua nilai N. Tetapi dia ada satu yang benar. Jadi saya untuk soalan tadi tu saya kena jawab dua-dua. Yang pertama ialah dia tidak benar untuk semua, saya boleh bagi tahu lah N dua-dua tidak kat dalam. Okay, clear. Tetapi saya pun juga menjawab apa yang ada kat dalam. Yang tu pun saya rasa elok kalau kita jawab. Soalan tu dia tak nyatakan untuk buktikan is N. Kalau kamu tengok soalan saya tunjuk balik. Dia cakap which of the following ordered pairs belong to R? Dia tulis NN je. Dia tak tulis for all dengan existential, betul? Betul. So untuk soalan ni saya tak berani jawab NN tidak berada dalam R. Tak betul tu. Betul tak? Kita fikir NN betul. Tidak berada dalam R. Secara teori dia tak betul sebab ada nilai N yang dalam R. So kita ada dua pencerahan kat sini. Satu yang tidak berada dalam R iaitu lebih daripada satu. Yang berada dalam R ialah N equals to 1. So saya tunjuk jawapan tadi tu yang menjelaskan ke semua jenis situasi. Oh, alright. Thank you. Thank you, Doktor. Soalan ni bagus. Soalan ni bagus. Honestly lah. Sebab for the starting point when I try to answer this question, I don't know the answer yet. So bila saya selesaikan ini quality, oh baru nampak. Dia berada hanya untuk satu nilai. So kena hati-hati untuk macam ni. Itu kegunaannya kalau kita ada asas proving. Bagus soalan Uzi. Thank you. Harap dapat faham. Okay, the spirit of the proving must be brought for today's lesson. Saya tunjuk balik sekejap. For this case as well, ada yang boleh jawab macam ni kan? Macam contoh student-student saya yang ada setengah tu yang nampak macam ni. Dia jawab, the conclusion dia, dia tak nak jawab macam saya, dia cukup. NN is in R only for N equals to 1. So dia tak nak tulis, it's not in R for N larger than 1. So this answer suffice actually. Untuk setengah yang keliru, yang bawah ni tak perlu dalam proving. Cuma saya nak jelaskan kepada student saya. Kalau saya sebenarnya saya akan jawab yang ni saja. Yang atas ni saja dah cukup dah. Mana bukti saya? Yang ini, yang atas ni. Ini bukti saya. Ini conclusion saya. Yang bawah ni orang kata apa? Penjelasan lanjut supaya student saya lebih nampak. So kalau ada student saya tunjuk bukti ini and then dia just tunjuk conclusion bawah ni pun menunjukkan maksud yang sama dengan yang atas. Okay. Alright. Saya buka kepada pelajaran hari ini. About the reflexive.
Tadi tu adalah contoh yang ada berkait dengan refleksi, ya. Saya clear dulu. Kenapa tak hilang? Okey. Sekejap saya minum air. Okay, just now you are given this example. R, A, B, Z positive times Z positive. 2A is larger than or equal to B plus 1, kan? Okay, I start with a simpler one, which is A less than or equal to B. Okay, so you can know already for some instance, one ada tak kat dalam? Is it in this given R? You boleh reason yourself by saying that one is less than one. So as conclusion, one is in R. Very simple. Untuk contoh yang kedua, contoh 2, 3 ada tak kat dalam R ni? As 2 is less than 3, therefore I reason myself 2, 3 is definitely in this R. Apakah yang tiada dalam relation ini? Banyak. For example, 5, 2 is not in this R. Ini saya jawab terus, because 5 is not less than or equal to 2. Okay, ini kalau kita berfikir secara finite. Untuk relation, kita ada beberapa jenis. Kita ada 4 yang kita akan belajar. We start with the reflexive. So, is this function, is this relation possess the reflexive characteristic? So, kita kena faham dulu apakah dia masuk reflexive. Okay. A binary relation R is reflexive if the condition, reflexive maksudnya if A, where A equals the A, left equals to right, is in the relation for every element given in the domain set. Apa tu, definisi dia pendek, tapi nak bagi faham kita kena tunjuk contoh juga kadang-kadang, eh. Alright, so if I go back to the example on the top there, persoalan dia, okay, kita tengok. Okay, contoh ni, eh. So kalau kita nak tanya, is this R reflexive? Kalau dia reflexive, kita tengok dulu domain dia. Domain dia is Z positive. So, yang paling kecil, 1, 1. Ada tak dalam R? 2, 2. Ada tak dalam R? 3, 3. Ada tak dalam R? Bukan saja untuk ni, untuk kesemua positive integer. Ada tak dalam R? 1, 1 ada tak dalam R? 2, 2 ada tak dalam R? 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. So, reflexive, that is the meaning. It means that A equals to A, AA is in R for all. A in the given domain set. Dalam kes ini, domain set kita ialah positive integer, yakni it starts 1 to 3 until a very large positive integer. All of it must be in R. Let's say there is one element, contoh 2, 2 tiada dalam R, maka terus dia tidak reflexive, macam yang Mohsin tadi tanya. Mohsin tadi tanya, kalau 1 tiada kat dalam, terus dia tidak. Buka balik yang example tadi, yang sebelum ini, yang saya tanya nombor 11.
11 tadi kita telah buktikan 1-1 ada dalam R, tetapi tidak untuk 2-2, 3-3, 4-4, 5-5 and so on. So definitely for number 11, the relation given if 2A is less than or B plus 1 is not reflexive. Nombor 11 tadi tidak reflexive. Reason saya kalau tanya reflexive ke tidak, saya jawab tidak. Sebab 2-2 tiada dalam R. 2 kali 2 is not less than 2 plus 1. Okay. Tapi untuk ni contoh lain pula. Sekarang ni A less than B. So saya saya clear dulu. Saya tulis balik soalan. Determine, saya kena label. Sebab tu saya kadang-kadang label, takut korang confuse yang mana. Katakan ni R2 eh. Determine if R2 is reflexive. State your reason. Ni soalan spot eh. Mesti saya selalu keluar. Determine R reflexive. Determine R symmetric also. State the reason. Reason ni yang nampak budak faham ke tidak. Sebab kalau saya boleh jawab, yes it's reflexive. No it's not reflexive. Tapi tak tahu apa sebab, saya boleh tembak. So selalunya saya akan pandang ni. Reason tu. Alright. The best way to answer this, saya selalu mengajak student saya untuk tulis definisi dulu. Kalau reflexive, janganlah terus tulis, jangan buat benda lain dulu. Tulis definition reflexive dulu to guide you. The definition will guide you. If AA is in the relation R for every A in the given domain set. Okay, so kalau saya nak translate ke dalam R2 ni, reflexive dalam case R2 ni, if AA is in R2 for every A in the given Z positive. Okay, there is no harm if the student try a several set first. Dia cakap, oh satu-satu, satu less than one. There's no harm on doing that. They want to sketch the idea. Two-two pun dalam R because two is less than two. Tetapi bahaya jika kamu terus lompat ke sini. Based on these two, R2 is reflexive. This is wrong. Because you cannot generalize your conclusion based on two example. Because this is for all. So you cannot put your argument just like this. The argument that I really try to find is that this. Ni tak apa. Tak menjadikan kamu salah. Tetapi untuk membuktikan kes ini benar atau tidak untuk semua positive integer, saya kena buat macam ni. If, contoh AA is in R, then A must be less than A. Saya rujuk balik kepada relation. Saya gantikan AB. A less than or equal to B, sebab ni kali ni AA, mestilah A less than or equal to A. As A less than A for every possible A which is in a positive integer. This is very true. A kecil atau sama dengan nilai dia sendiri untuk kesemua nilai dalam positive integer. Ini argument dia. Cuba kamu letak apa-apa nilai kat dalam, mestilah jika nilainya sama, if the value is the same, then if A is less than or equal to A, not only for a certain value, for every positive integer value. So as my conclusion, I guarantee that this R2 is reflexive. This is not a random
apa tu karangan, bukan. Ini argument yang benar. Cuma saya tak letak nilai. So kalau student letak ni, ini poin yang saya cari. Kalau dia benar. Tapi kalau kamu letak yang atas ni, tak ada masalah. Saya tak menandakan kamu salah. Kamu kena habiskan dengan statement ini yang menandakan dia benar, therefore this reflexive. Cukup untuk ini untuk menunjukkan bahawa satu-satu ada kat dalam 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 100, 100. So this is reflexive. Saya start dengan case infinite dulu. So if you manage to understand the, this case, then it's good for the finite case. Okay. Ini contoh case yang finite. Maksudnya saya list down all the possible elements. Saya buka dulu yang kanan, saya biar yang kiri. Okay. For R1, cuba kamu tengok. 1-1, 2-1, 1-2. Okay, the given domain set is 1-2-3. Tengok kiri kan, tengok kiri. Okay. R1, ini, this is the sum of the instance that I said that this is undefined relation. Saya terus bagi tahu ordered pairs, tapi saya tak bagi tahu apakah relation dia. A less than B ke, A larger than B ke, saya tak bagi tahu. Ini untuk soalan macam ni, saya namakan dia sebagai the relation which is undefined. I just mention BR. So, cuba kalau korang tengok R1 tu. Okay, R1, the ordered pairs is 1-1, 2-1, 1-2. Is R1 reflexive? Bila nak tengok reflexive, you kena tengok domain set dia ialah A, 1, 2, 3. And based on the definition of reflexive, R1, kalau dia reflexive, it must has 1, 1, 2, 2 dan also 3, 3. But when I check, there is no 2, 2, there is no 3, 3. Different to R2, R2 yang kat kiri ni, bukan R2 yang kat atas ni. R2, is it reflexive? You need to check 1-1 ada, 2-2 ada, 3-3 ada. Maka dia reflexive. Try to reason yourself by determine whether R4 or R5 is reflexive or not. You tengok R4. Dia reflexive atau tidak? Dan kenapa dia tidak reflexive atau kenapa dia reflexive? Okay, R4 reflexive atau tidak? Tak. Kenapa ya? Sebab tak ada 1-1, 2-2, 3-3. Okay, that's good. That's good. Betul? 1-1 tak ada, 2-2 tak ada, 3-3 pun tak ada. Okay? In the spirit of counter example, kalau kamu cakap R4 is not reflexive because 1-1 is not there, pun dah cukup. Dia tak perlu mention semua. Nak mention semua pun tiada masalah. You must mention at least one counter example. Betul. R5, is it reflexive? No. Dia sebab? Sebab 1-1 tak ada. Senang. Sebab 1-1 tak ada, satu dah cukup. Memang satu je pun. Dah cukup untuk menunjukkan dia tidak reflexive. Okay. Saya kena tambah lagi contoh lain . Cuba tengok tutorial sekejap. Okay. Alright. Saya mengajak untuk kamu tengok soalan nombor 22. Ni soalan yang agak sukar. Tapi saya boleh ajar terus. Alright. Saya suka soalan macam ni sebab once kalau you faham soalan macam ni, yang mana saya boleh explain sekarang, tidak dalam video
rakaman. Kalau tak faham boleh tanya terus ya. Okay, nombor 22. Okay, the relation is given as an ordered pairs, which is a form of the Cartesian product between integer, bukan positif je kali ni, termasuk negatif ya. Cartesian product with the integer such that the addition is even. Ini soalan menarik. Saya tak pasti saya pernah jawab ke tidak. Okay, the question determine whether it's reflexive. Again, before you answer, a good practice again, apakah dia reflexif? Tak tulis pun apa, tapi ialah saya cakap student saya selalu tulis supaya you boleh ingat. Okay, reflexif if AA is in R for every A in the given domain set. Okay, then kita boleh cuba dapatkan idea. Yeah? Okay. 1-1. Is it in this relation? So saya boleh reason by put 1 plus 1 equals to 2, 2 even. So 1-1 ada dalam R. Confirm. 2-2 dalam R tak? 2 plus 2 4 even. So dia bagi, dia bagi idea kepada saya bahawa tiga-tiga pun mungkin ada dalam relation ini. Alright, so as I progress further, that this will be true. So kalau dia benar untuk kesemua, saya tak boleh tunjuk jawapan by example. Saya mesti buktikan by a general statement of proving. And because you already learn this kind of proving of even and odd, the way of you to determine whether it's reflexive or not, we can divide it by two cases. Ni Tengman pandai. Even dengan odd. Okay. Even plus even is even. So saya bagikan if A is odd. Okay. So yang ni semua dah ramai dah boleh buat based on the previous test. So saya kena buktikan 2K1 plus 1 plus 2K2 plus 2 such that this K1 K2 adalah integer, bukan positif integer. So saya teruskan bla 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 bla, dapatlah at the end. Ni saya skip step . Jangan skip step lah. Saya nak cepat. 2K3. Sorry, saya padam. Okay. Okay. At the end, you kena nampak odd plus odd is even. If A is even, even plus even is definitely even. So as my conclusion is that A plus A is even for every given A in the integer. Dalam domain integer ada even dengan odd. Dan A plus A is even for every possible even odd. Maksudnya for every possible integer. So as my conclusion, R is R is reflexive. Ini soalan yang baik. Okay, ada soalan?
Jika tiada, saya akan cuba selesaikan 23A. Cuba jawab. Okay, 23A. Okay. 23A, dia tak bagi tahu domain dia. Oh, bagi tahu. Z, eh. So, domain R AB is in Z times Z such that A must be less than or equal to B plus 1. Alright, saya bagi kamu challenge. Adakah ini reflexive atau tidak? Okay, dalam masa 2 ke 3 minit. Kalau tak ada, minta tolong tunjuk jawapan, boleh share. Like I say in my previous, saya tak nampak muka lah pula. Saya buka ke tak suara ni? Like I said in my previous class, it's not important that I can answer. It's more satisfying if my student can show the answer. So cuba jawab. Saya tak mau tunjuk lagi lah jawapan. Mana tahu ada antara kita, mana tahu apa tu student yang lain boleh jawab. Eh? Kalau macam Dr. Saimi, dia suka panggil nama. Kan? Tajuk boleh bagi tahu jawapan. Tajuk tunjuk jawapan awak. Kalau itu lah, style saya email lah. Dan saya bawa kepada Tajul tunjuk jawapan. Oh, Abang Tajul. Eh, bukan Abang, Adik Tajul. Adik Tajul nak jawab, boleh tengok jawapan awak. Oh, serious, I miss the face-to-face class. Sambil buat eh. Kalau face-to-face class, saya boleh bayangkan muka Tajul tengah menggelabah tak dapat jawab ni. Dia tengah cari idea. Eh, macam mana ni? Oh. Sekarang ni saya tak dapat tengok muka. So, Tajul, saya tengah bayangkan awak tengah gelabah kat belakang, tengah ready nak jawab. Tunjuk. Dan saya harap semua dapat jawab, bukan Tajul sahaja. Eh? Saya tak hafal semua nama. Ada ke Yap Kahui dalam ni? Ada kot. Saya harap dia pun boleh jawab. Saya ingat Connie lah, Connie. Dia ada nama glamour Connie. Connie ada kat dalam. Saya harap Connie boleh jawab. Saya harap Nick Noh Syuhada boleh jawab dan yang lain-lain. So sekarang ni, is it reflexive? Come on guys and also girls. Soalan dia, reflexive atau tidak? State your reason. Minggu depan 8.7. Oh, minggu depan saya kena hantar dah final exam draft korang. Tak buat lagi. Stress. Soalan ni 2 markah.
soalan begini. Dua markah saja. Ada yang dah jawab? Mari saya tengok. Siapa ni? Tengman jawab. Okay. Dash AI. Apa ni? P since AI X is less than X plus 1. Very good, Tengman, but it's quite dangerous for you, Tengman. Please listen. You already put the argument X is less than or equal to X plus 1 and then suddenly you put 0 less than 1. You don't need to do that. Tak payah pun tak apa. It's enough for you to just mention X is less than or equal to X plus 1 for every integer. Itu lebih baik. Bila you letak tiba-tiba kosong less than 1 tanpa letak you put 0 is less than or equal to 1 without putting for all. Tu buat saya ragu-ragu sikit untuk beri markah penuh. Saya tahu you faham, tapi you must present your answer that shows that you understand that it is less than X plus 1 for every element. Itu yang lebih penting. Okay. Hafiz Hakimi, dia menjawab. Okay. Hafiz Hakimi, dia letak yang kat last tu, betul. Tahniah. Kerana dapat letak argument yang saya cari. A is less than OA plus 1 for every integer. So, saya tak tengok dah yang atas tu. Okay. So, it's reflexive. Akram tak sure sangat. Okay, enough dulu. Cukup dulu. Oh, Akram lagi kompleks. Kenapa Akram nak even dengan odd? Akram, even dengan odd tak payah pun dalam kes ni. Tapi kalau kamu letak, saya kena check satu-satu untuk kes odd. Betul. Untuk kes even pun betul. So, argument kamu betul. Tapi tak payah pun even odd. Okay, Akram? Dengar eh. Syaza pula betul sama dengan Hafiz Hakimi. Yang argument last tu yang saya cari. Alright? Tanya, kamu boleh refer jawapan kawan kamu. Macam saya cakap, Tengman pun betul. Cuma dia kurang satu statement tu. Buat bahaya sikit. Okay, semua faham lah maksudnya. So that's good. That's good, guys. Yes, saya. Yang kalau for all, yang tu kena letak kan? Dia penting kalau dia benar. Tapi dia saya tak letak mana. Kamu tak letak, kamu cakap even dengan odd. Akram. Oh. Bila saya baca, kamu tak letak for all. Kamu cakap X is odd. X, A is even. You said it in the general statement. Odd, even. So, saya tengok huruf kamu, dia semua. Beza tu. Jawapan student berbeza-beza. Tapi bila saya tengok cara penyampaian dia, you bila cakap odd, you bukan cakap certain odd. You tulis semua odd ni kalau kamu punya pembuktian ni. Betul? Tapi kalau boleh, tak payah pun tak apa. Pengiraan markah dia macam mana, Doktor? Pengiraan markah, bukti satu, reason satu, jawapan reflexif atau tidak satu. Dan tertakluk kepada perubahan lah. Setakat ni based on the tradition, it always two marks. Kecuali kalau proof dia panjang lah. Sebenarnya proof dia pendek je, satu statement tu je. A is less than or A plus 1 for every integer, betul? Pendek je. Jadi dia reflexive. Satu lagi markah. Kita rehat sekejap eh, boleh? By the way, sebelum rehat, reflexive is the easiest relation to understand. Lepas ni kita rehat, kita pergi yang kepada yang lebih sukar sedikit. Okay? Alright, rehat sekejap. Saya stop present je.
Bolehlah kalau nak pergi mana-mana dulu. Google Meet dia tak ada function pause recording lah. Saya kena biar dia record. Kalau saya tutup, saya buka balik, saya kena cantum balik video editing. Apa ni? Pengiraan markah dia macam mana? Oh, okay, saya dah jawab. Leong Teman, sorry ya, baru baca. Do we need to use induction? I don't think so. Dia sikit, dia mudah. You don't need to use induction. Sometimes the not all problem need to use induction. Induction dia perlu kalau macam untuk dalam case submission. Oh, I see. Please ignore my question. So, sorry, saya baca chat. Tak boleh nak baca banyak masa, banyak benda dalam satu masa. Saya dengar bunyi WhatsApp, saya nak tengok WhatsApp. Takutnya benda yang penting daripada rakan sepejabat. Suka saya tengok profile picture korang ni. Honestly lah. Kalau saya tengok seorang-seorang punya, ada yang letak gambar kan. So bolehlah tengok muka Hafiz Hakimi macam mana. Muka kat sini, screen saya sekarang nampak muka Hafiz Hakimi. Dia suka pergi hiking eh. Dia pergi kat mana gambar tu. Musim gambar pasport, muka skema. Connie dia tengah apa ni. Saya tak tahu dia buat apa, gambar profil dia. Aida Izzati muka kucing. Atau mungkin dia seekor kucing eh. Ni siapa ni? Siti Nobakis. Oh, suka pergi hutan juga. Suka hiking eh. Amir Aminuddin, muka apa dia? Amir Aminuddin, gambar apa ni? Batu ke? Oh, malu nak jawab lah tu. Anjing laut tu. Anjing laut? Oh. Anjing laut. Kenapa letak anjing laut? Oh. Adakah kamu cute macam anjing laut? Tapi saya tak nampak anjing laut kat sana. Saya tak pernah tengok anjing laut seperti itu. Tengok muka orang lain pula. Boring eh. Tengok jap. Ha, muka Alfa nampak. Oh, ni special. Haziq tak, saya tak tahu gambar apa ni. Oh, no, Amira Fazli suka Korea. Adik ipar saya suka Korea. Tak tahu apa ada pada lelaki Korea. Tirin muka sendiri. Rosazwan muka sendiri. Sarah Batisha muka Powerpuff Girl.
Harap boleh jumpa korang cepat lah. Student duk tulis this missing or kelas online tak boleh lah, tak boleh lah. Sebenarnya lecturer lagi tak boleh kan benar. Saya buat rakaman video kadang-kadang memang out saya punya penyampaian sebab saya cakap dengan skrin. Sekarang ni pun saya tengah cakap dengan profile teacher kamu, saya tengah cakap dengan kucing, saya tengah cakap dengan anjing laut. Saya tak tahu respon kucing tu macam mana kat saya. Effective communication, saya baca 80% comes from the body language to have an effective communication. Sebab tu mungkin student dia susah belajar online sebab dia tak rasa body language lecturer yang mengajar. Ironically, zaman sekarang communication lebih mudah. WhatsApp, Facebook Messenger maybe. This Gmail, dia mudah tapi dia the effectiveness jatuh. Memang ironic. Resource material online punya berlambak. Relation macam saya cakap, kalau kamu tak faham relation, YouTube lebih lambak orang ajar relation. Ironically, student lebih kurang faham. Sebab tu kalau belajar, dia kena berguru, dia kena berdepan. Saya masih berpegang kepada prinsip itu. Saya pun jadi kurang semangat kalau belajar online. Kamu pun susah nak faham kalau kamu belajar online. Mungkin balik kena belajar, yang mana adakah satu cikgu kat depan saya, jawab salah, kepiak. Guru ngaji saya dulu. Kalau guru kat sekolah menengah, dia tak urutan, dia bagi ni tangan. Besar tapak tangan cikgu tu dulu. Sekejap saya makan ubat. Before proceed. Oh, by the way, saya tak buka lagu lah ni. Bosan. Saya buka TV, nyanyi. Malaysia ni tak ada rancangan yang faedah, asyik nyanyi je. Kalau sedap tak apa lah juga. Tu rancangan apa yang Azwan Ali jadi host tu? Apa ni? Betul sir, agak susah kalau tak jumpa Faith. Sir ajak MRA. Korang nak cepat, cakap je lah direct sembangkan saya. Oh nak taik, taik tu lagi lambat. Okay, saya jawab balik satu-satu. Selangor nak balik macam mana? Huhu, kes naik je. Tak boleh balik lah jawapannya musik. Tak, dia boleh balik. Kalau bukan PKPD, kalau bukan PKPD. Tapi berhati-hatilah. Kalau dia tidak PKPD boleh balik. Saya ajar MLSM ke dulu, saya ajar sekejap di MLSM Kota Kinabalu. Betul saya agak susah kalau tak jumpa face to face Siti Nombatis, yes. Alright, ready balik, kita boleh mula balik eh. Memang amalan saya, mana-mana kelas face to face online kita kena ada short break supaya student lari dia punya pemikiran kejap. It's found to be much more effective as compared to a continuous teori taunting yang saya bagi cakap. Oh, budak susah nak masuk. Budak sekolah sama, budak you pun sama. Okay, back to present my screen. We go to the next types of relation, which is symmetric. Saya present now. Okay. Alah, dia tak hilang yang ni. Okay. We start with the easier part first, huh? Alright, symmetric.
to understand the relation, nama pun simetrik. Simetrik, sekejap. Sekejap, eh? Sekejap. Dia hang. Symmetric if BA is in R, if there exists AB in R for every AB in the given domain set. Oh, nampak seram. Tetapi senang saya nak cakap, if BA ada untuk AB. BA ada untuk AB. Maksudnya AB ada untuk BA. Terbalik. Okay. So let's look at a simple example first. Macam ini. Ini saya cuba start dengan finite dulu. Saya start dengan finite dulu. Supaya student nampak. Okay. Kita tengok R1 eh. R1 for the given undefined relation is 1, 1, 2, 1 and 1, 2. Okay. Alright. For 1, 1, katakan ini A, ini B. Saya besar sikit. Okay. Apakah BA dia? Sekarang ni AB exists in R, apakah BA dia? Satu-satulah kan? Okay, untuk 2-1, kalau kita terbalikkan kepada BA, 1-2 lah, betul? Dan kalau 1-2, kita terbalikkan, dia jadi 2-1. So according to the definition of symmetric, BA must be in R for every if there exists AB in R for every AB. Cuba you tengok satu-satu. Untuk satu-satu, kita terbalikkan satu-satu. Ada tak dalam R satu? Ada. So settle yang ni. For 2-1, ah 2-1, kita terbalikkan 1-2. Ada kat dalam ni? Untuk 1-2 pula, terbalik dia 2-1 pun ada dalam ni R1. If a case for finite, saya kena tunjuk satu-satu. So this R1 is symmetric. Alright. Kita pergi ke R2. For this undefined relation, saya ada 1-1, 1-2, 2-2 panjangnya, 3-2 and also 3-3. Okay. Let's do one by one. 1-1, kita terbalikkan 1-1 ada dalam R2. Eventually if the value is the same left and right, of course the symmetric dia pun jadi sama. So 1-1 ada kat dalam. Sekarang ni kita sampai dekat 1-2. When we interchange, you must check whether 2-1 is in R2. Unfortunately, 2-1 is not in this R2. I already found my counter example. So I can say that this is not symmetric. Mana argument saya? The second line. Yeah. Enough to put any counter example. So you
if you manage to find for 3-2, 2-3 does not exist as well, you boleh juga argument tu untuk membuktikan dia tidak symmetric. Symmetric pun agak senang sebenarnya. Maksudnya untuk AB, kamu kena cari ada tak mirror dia, cermin dia, symmetric dia wujud. So dalam kes ni untuk 1-2, 2-1 tak ada. Terus dia tidak not symmetric. Okay, nanti slide ni saya kena buang statement ni. Saya rasa saya dah buang, saya tak ingat. Saya banyak sangat nota yang dah duplicate. For the second one eh. Okay, listen carefully ya. Untuk anti-symmetric, saya nak kamu padamkan dalam pemikiran. Nanti saya padam terus eh. A relation cannot be both anti-symmetric and anti-symmetric. Sebenarnya dia boleh. Untuk satu case je. So saya nak kamu, saya nak buang. Sekejap. Edit. Text as images. Oh boleh eh. Ya, susahlah nanti. Alamak, dah rosak. Okay, nantilah saya ubah. Bahayalah ubah PDF. Okay, nanti saya ubah. Buang dulu a relation cannot be both symmetric and anti-symmetric. Most of the case that happens to be true. Unfortunately, only one case dia benar. Okay, dia ada satu case yang mana dia both symmetric and anti-symmetric. Okay, sekarang ni fokus kepada symmetric dulu. Okay, cuba tengok contoh untuk yang infinite. Okay, sebelum saya proceed kepada infinite, saya tengok jap muka korang. Okay, muka kucing lagi. Okay, kejap. Ada tak masalah dengan soalan tadi yang kes finite? Ni. Saya nak hilang benda ni. Sir. Ya, saya. Apa yang dimaksudkan dengan apa? If there A, B in R. Yang statement selepas B, A in R. Okay. Maksud dekat sini sesuai untuk case infinite, maksudnya untuk kesemua AB dalam given domain. Maksudnya nanti saya explain dengan contoh lepas ni. Okay? Sekejap ya Musin. Bagus soalan tu. Sekarang ni faham dulu konteks yang pertama. BA ada untuk AB ya. Eh? Nanti saya explain apa maksud untuk kesemua AB dalam given domain set. Boleh? Sekejap. Okay, saya buka contoh soalan. Alright. Saya mulakan dengan 23A. Okay, yang mana dia menyatakan the given relation is AB the relation is A less than B plus 1. So the question right now is symmetric or not and the reason eh. Okay, dalam case ni kalau saya nak list down all possible order pairs in the form of roster notation, kamu boleh nampak dan yang bahawa R ni apa yang ada kat dalam eh, satu-satu ada kat dalam, satu-dua ada kat dalam, satu less than 2 plus 1 of course, 1-3 ada kat dalam dan banyak lagi, tapi cukup dulu. Okay, sekarang ni kalau saya dah, I already express this in a roster notation, some of you can see this
whether it's symmetric or not already. But for if I want to check one by one, one one, kalau kita terbalik, one one, one one ada dalam this R1, one R1. Okay, for one two, adakah two one ada kat dalam? The question. Ini menarik. So, kalau you nak compare balik dengan A is less than B, then B plus 1, okay, I need to check this one. 2, is it less than or equal to 1 plus 1? I relate back with the given relation. Ni A, ni mula-mula ni A kan, ni B. Sekarang ni terbalikkan, ni jadi A, B, ni A. Tapi dalam kes ni, 2, 1 ni, saya kena zahirkan ni adalah A less than or B plus 1. So indeed 2, 1 is inside there. Saya tak tulis je. 2, 1. So setakat ni dia masih simetrik. Sekejap saya padam. Okay. How about 1, 3? 1, 3 is indeed less, 1 is less than or equal to 3 plus 1. Tetapi persoalan dia adakah 3, 1 dalam R ini? 3 is less than 1 plus 1 which is not. So 3, 1 does not exist in this R1 for 1, 3. Alright. Sekarang ni dah ada yang dah pening, saya tahu. Cuba kita jawab dengan kaedah ini. Okey, ini boleh terus not symmetric. Sebab 3-1 kan tak ada dalam ni. Kalau you list down all the ordered pairs dalam bentuk roster. There's an easier way to show this kind of reasoning. Okay? Saya salin balik. A less than or B plus 1. Okay, ini yang cara saya tunjuk dalam video dan saya suka ajar student saya juga. Why not kita tukar cara ini? Eh? Ini cara yang lain lah. Okay. If AB in R, then A less than B plus 1. Suppose dia symmetric, maka BA dalam R, then B must be less than OA plus 1. Okay, so when you already put these two conditions, you try to merge whether it can happen at the same time that this inequality for every AB in the given Z. Ni saya nak jawab soalan Mohsin tadi. Kenapa dia mesti untuk, apa maksud dia untuk kesemua AB dalam Z? Untuk kes infinite, Mohsin dengan yang lain-lain, kalau kita tunjuk dalam bentuk roster notation untuk kes finite, 1, 1, 1, 2, 1, 3. Dia ada banyak lagi. Dan untuk make sense for every tu, dia kena mengambil kira semua elemen dalam given domain set AB dalam Z. So sebenarnya bukannya 1, 1, 1, 2, 1, 3, ya ada banyak lagi. Dan dia mesti, kalau simetrik, dia mesti benar untuk kesemua elemen dalam ordered pairs yang dalam relation tersebut. Dan memandangkan kita tak boleh nak list down semua, sebab tu dia kena ada this must be true for every A, B in Z if symmetric. Dia mesti satisfy inequality pertama dan inequality kedua, dan benda ni mesti benar untuk kesemua elemen dalam Z. Okay, however, okay,
there is one counter example that we already found, okay, which is for the case of 1, 3. Okay, saya cuba tulis. If 1, 3 dalam R, sebab apa? Because 1 is less than 3 plus 1. Okay, that is very clear. 3, 1 pula, compare atas bawah eh, korang. 3, 1, is it in R? It's not, because 3 is not less than 1 plus 1. Nampak saya interchange AB kat sini. So, not all, not all, saya tak tahu boleh tak tulis macam ni. Saya tak pasti ada tak simbol tu. So, saya tulis not all. Not all AB in ZAC. There exists BA for. AB. So if you want to ask me, suppose that this will be the question, which are the points that I really want to find, is that the first one will be this argument, warna lain. Saya kena bagi tahu 1, 3 dalam R, kerana 1, 3 dalam R, 3, 1 tidak wujud dalam R. This and the reasoning ni optional lah, tapi kalau ada lebih baik, satu markah di sana, one more mark is not symmetric. Yang lain-lain tu hanyalah penerangan saya untuk beri kamu faham. Dia tak, jawapan dia tidak sepanjang ini. Dan kadang-kadang kalau ada student jawab ni pun saya dah terima. Satu markah, satu markah. Okay, ada soalan berkenaan soalan ini. Sir. Ya. Yeah. Yang not all AB dengan Z tu kan? Kena buat ke? Kena buat ke? Saya cakap tak. Tak payah. Sebab A, yes, macam nak explanation je kan? Ni explanation saya je. Nak menjawab kepada soalan Musin. Apa maksud? Musin ke akal saya tak kisahlah. Macam mana kita nak relate definition, kenapa definition soalan tadi tu daripada kenapa if BA dalam R, if there exists AB dalam R for every, saya nak jelaskan for every. Oh, okay. Terima kasih, sir. Ya, sama. Okay, let's look at another question. Mungkin ni contoh terakhir sebelum kita sambung nanti. Nanti kamu boleh tengok video saya tu. Tapi saya nak habiskan dulu. Khamis ni kita masuk chapter baru ya. Tapi lepas ni jika ada masa minta kamu tengok video saya tu. Relation, symmetric and antisymmetric dan juga transitive ya. Tapi saya nak habiskan dengan satu lagi contoh. Okay, ni menarik sikit, susah sikit.
susah, tapi once kalau kamu faham, dia membantulah. Okay. 23, alah kalau lain. 23 B. Okay. Yang mana kalau saya zahirkan dalam kataan lain ialah it tries to define a relation such that AB, which is a product of positive integer, kali ini positive integer, such that A equals to B to the power of K. Okay. Lepas tu dia tambah lagi. For some K. Alamak, apa ni? Z plus. Okay. Ha, jangan panik. Selalunya saya cakap kat student, try to list down into roster notation. Kalau kalau tak nampak untuk case infinite ni, sebenarnya senang je kalau kamu letak dalam bentuk case roster kadang-kadang dan you test one by one the element. Okay, contoh. 1, 1. Ada tak dalam R2 ini? Okay. You must test, suppose this is A, this is B. Okay. 1 equals to 1 times K. K must be integer positive. Is this equation true? Dan kalau dia benar, apakah K tersebut? 1. Senang kan? 1 equals to 1 to the power of 1. 1 ialah element positive integer. Maka dengan jelas, it's very clear that 1, 1 is in this relation. Itu salah satu. Okay, cuba kita test yang lain. Okay, ni yang pertama. Yang kedua. 2, 3. Ada tak dalam ni? 2 equals to 3 to the power of K. Okay, such that K will be a positive integer. Tapi kalau nampak kat sini, saya tak, sekejap. Apa nilai K? 2 equals to 3 to the power of, ni fraction ni. Saya malas nak fikir. So, tapi saya guarantee K is not a positive integer. Okay, nanti saya korang tengok result kat sini. K dia mustahil, dia mesti negatif. Saya cakap saya malas nak fikir. Tapi saya tahu K is not a positive integer. 2, 3 is not inside this R. Okay. 2, 4 senang lah. 2, 4 ada tak kat dalam? 2 sama dengan 4, 1/2. And 1/2 is not a positive integer. 2, 4 pun tak ada kat dalam. Kita tak menjawab lagi soalan semantik ke tidak. Kita kena determine. Okay, contoh 1, 1. 1, 1 terbalik dia 1, 1. So senang lah. 2, 3. Perlu tak kita cari terbalik dia? 2, 3. Jawapannya tidak perlu. Because it does not exist. Saya buka balik definition. If there exists AB, kita kena cari BA dia. If there exists AB, then there exists BA. So right now, 2, 3 does not exist inside this particular R. So you don't need to find 3, 2. You cannot use say, oh 3, 2 tak ada kat dalam. Tak boleh . So merah. Sekejap. Alah. Okay, for example lah, if you arrive at this conclusion 3, 2 does not exist in R as well, therefore you answer not symmetric, bahaya. Dia tidak mematuhi definition tersebut because AB tak ada pun kat dalam ni. So you cannot use that reason. You kena cari yang ada. Apakah yang ada? Selain satu-satu. Dengan nilai yang berbeza. Okay, 4, 2. 4 equals to 2 to the power of 2. Yeah. 2 is a positive integer. So definitely 4, 2 is inside R. Now I can see
there exists 4, 2 in R. There exists 4, 2 in R. But 2, 4 does not exist in R. Mana saya dapat 2, 4 ni? Ni baru tadi buat ni. Ni. For 2 exists in R, but 2, 4 does not. Okay, this green section. So, I can arrive at the conclusion is that this particular R2 is not symmetric. This will be my argument. 4, 2 exists in R because 4 equals to 2 to the power of 2, but 2, 4 does not exist in the same R because 2 is not 2 is equal to 4 to the power of 1 over 2, but 1 over 2 is not a positive integer. Points ini dan points ini. So, is there any other question? Untuk soalan example ni boleh nampak tak? Okay, take some time to digest. If not, I will give you the task to view my video. I feel more comfortable about the video yang dalam discrete mathematics ni. Video kebanyakannya saya one take kebanyakan lah, sebab saya dah ajar subjek ni agak for a substantial amount of time. Agak confident lah saya dalam video tu, saya banyak one take je, tak payah nak take banyak kali. Subjek lagi satu pula, macam semalam saya buat 5 kali saya buat. Cakap, alamak tersalah, buat balik. Tak sempat nak pause. Yang video untuk discrete mathematics ni saya confident lah. Campur dengan kesalahan-kesalahan lazim pelajar. InsyaAllah. So boleh tengok video tu, saya dah check ada dalam playlist. Kalau tak ada, minta kawan kamu tolong share the link kat dalam tu. Okay? Sepatutnya untuk modul 2 kamu akan ada assignment, tapi saya tak bagi lagi. Saya akan bagi selepas saya siap buat soalan final exam kamu. Jangan risau about assignment sebab saya tak akan minta kamu hantar dalam masa terdekat. Soalan saya sebelum saya nak buat soalan assignment ni, it will be a group assignment. Sekejap. Apa ni? Oh, thank you Sun Ken Yuan. Eh? K equals to 0.631. PDF tu saya kena close. Okay. Saya nak kamu communicate dengan saya. Kita dah habis dah example tadi. Assuming you don't have any question. If you have, then you ask later. Dalam group ke apa. Saya nak tanya berkenaan group assignment. Untuk subjek lain, kamu dah buat group assignment ke belum? Saya stop present. Okay, untuk group assignment, kamu dah pernah buat ke untuk subjek lain? Pernah. Okay, pernah untuk subjek apa tu? ATS. Apa? Data science. Okay. Dah pernah buat untuk data science. Boleh saya tanya tak group tu berapa orang? Saya nak cuba selaraskan. Yang tu adalah dalam empat atau tiga kalau tak silap. Empat atau tiga, dan macam mana pembahagian grup tu dibuat? Pilih sendiri. Ha? Pilih sendiri. Pilih sendiri? Kalau counting, bagi. Oh, counting bagi. Oh, Dr. Zana menarik. 5 orang for counting. Counting. Kalau counting, 3. Oh, 3? Gila. Oh, lagi. Lagi terror tu. Oh, okay. I'm trying, okay, because you are my students. Macam maksud saya program sendiri.
saya nak tengoklah macam mana kawan-kawan saya buat. Selalunya saya akan ikut approach Dr. Bazli, bebas. Dan ada setengah lecturer dia pilih supaya gabung laki perempuan, gabung bangsa dan negara, bangsa, gabung bangsa tak kisahlah. Dia nak kamu mingle around. Saya pula tak ambil pot lah benda tu. Tapi actually kalau saya tak ambil pot, at the end korang akan group dengan kawan-kawan yang kamu familiar ya. Apa semua, yang mana dia akan mengurangkan apa tu, kamu punya pergaulan lah konon. Tak apa, saya ambil idea dulu. Nak pilih sebab nak buat kawan baru. Okay, saya sebenarnya kan, kenapa saya tak suka pilih untuk korang? Sebab nanti kalau kamu dapat group member yang toxic, nak saya pilih? Saya try, nanti saya decide. Dah, don't worry about that first. Nanti saya masih fikir. Kenapa tak pilih sendiri kau? Kalau saya silap pilih untuk korang, kawan selalunya dalam group assignment ni dapat yang toxic kan? Maksudnya yang toxic ni kadang-kadang yang tak mau apa? Tak mau contribute. Semua kawan dia buat. Yang dia tu duduk diam. Nanti mulalah, nanti ada personal WhatsApp saya, "Sir, dia ni tak buat kerja lah. Macam mana ni? Macam mana ni?" Dia cakap macam tu. Saya pun again, bila saya tak ambil pot, saya kata, "You deal among your group." Okay? Sebab kamu yang pilih. Selalunya saya bagi student saya pilih. Kita sebagai rakyat Malaysia mesti mengundi. Banyak cakap Adam, kau undi ke? Ha, undi? Yang toxic tu kita masuk. I like that attitude. Oh, dahsyat kucing ni. Yang toxic tu kita basuh dia. Memang betul. Sebenarnya kalau kita dapat group yang toxic, ahli yang toxic ni, kita sebenarnya kita cuba bantu dia sampailah kamu fed up. Kadang-kadang ada setengah sini-sini kamu ni komplain kat saya. Fed up. Lah kali, pulaukan dia. Basuh dah sakit hati. Okay, if you want, I try. Saya ambil input kamu. Kita buat group assignment. Okay, nanti saya akan letak instruction dia apa semua. Mungkin minggu depan, lepas saya habis siap final exam apa semua, saya akan bagi kepada kamu dan tarikh hantar dia selalunya di hujung minggu ke-13. Okay? Okay, so thank you so much. We have a quite okay session today. I hope to see you guys again this Thursday for a new module, module 3. Number theory, the best module that I like. Okay, thank you so much and stay safe guys and girls. Goodbye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and goodbye.